Assalamualaikum guys. Apa kabar sahaya bila berada di dunia pada asal? Assalamualaikum Kak Bella. Macam mana sambutan sebut ni? Alhamdulillah, sambutan sangat meriah daripada murid-murid semua. Memang tak menangkanlah lah hari ni. Terima kasih Kak Bella. Untuk rumah hantu, jangan satu kali masuk ya. Assalamualaikum, hai cikgu. Apa pendapat cikgu tentang program hari ini? Hai nak. Pada pendapat saya tentang sambutan skim pagi hari ini, sangat menggalakkan kerana saya lihat di sini ramai ya pengunjung, terdiri daripada ibu bapa, kemudian komuniti setempat, ada berbagai-bagai pameran gerai. Penyertaan yang sangat menggalakkan. Assalamualaikum. Kenapa awak menyebabkan ibu kandungan balik? Assalamualaikum cikgu. Boleh cikgu perkenalkan diri cikgu dulu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Abdul Latif bin Awang Elias Osman, Guru Besar Sekolah Kebangsaan FEDA Neram 1. Apa pendapat cikgu tentang pertandingan Beyblade pada hari ini? Bagi pendapat saya, pertandingan Beyblade yang diadakan adalah merupakan satu pertandingan yang bagus bagi anak-anak di bawah umur 12 tahun ke bawah, kerana permainan Beyblade ini dapat antaranya dapat mengukuh hubungan silaturahim antara murid-murid dari sekolah yang berlainan. Di samping itu dapat mengelakkan para pelajar kita daripada tertumpu pada game, permainan game di rumah-rumah. Terima kasih cikgu. Cikgu, bagaimana ketenangan Beyblade boleh membantu pengajian murid? Terima kasih. Permainan Beyblade ini merupakan satu permainan baru yang diperkenalkan kepada murid rendah, dan saya rasa permainan ini memberi satu potensi yang baik kepada perkembangan individu murid-murid dalam proses untuk pembelajaran murid, dan salah satu daripada usaha Kementerian Pendidikan Malaysia untuk melihat supaya murid kreatif di luar daripada kotak pemikiran biasa.
transcript to EPSS. Nyaju wacana berinformasi.